Baik, terima kasih Taufik di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam hormat. Sistem perhubungan melibatkan logistik laut, darat dan udara penting bagi memacu pertumbuhan ekonomi di negeri ini agar terus mampan dan berdaya saing serta seiring ekonomi global. Mengambil contoh projek Liberaya Pembornil, Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Tio Cikang berkata, apabila siap kelak projek berkenaan akan mengubah sistem perhubungan darat di negeri ini dengan memberi pelbagai manfaat kepada rakyat. Ini kerana projek transformasi berimpak tinggi itu akan mengukuhkan lagi keupayaan perhubungan pemain industri di seluruh negeri. Ke arah menjadi hub serantau yang dinamik, Datuk Tio juga mahu sahabat sentiasa mengambil peluang daripada perkembangan dan inisiatif baharu serantau. Beliau berucap merasmikan penutupan forum pelabuhan Sabah bertemakan hub dinamik bagi Timur ASEAN, Sabah pilihan utama di Kota Kinabalu. Lebih 500 peserta menghadiri forum dua hari tersebut yang antara lain bertujuan meningkatkan kesedaran mengenai pembangunan pelabuhan Sabah, memaksimum peluang pelaburan negeri serta memupuk kerjasama yang lebih besar menerusi rangkaian industri, kerajaan dan pihak berkepentingan. Kerajaan akan terus memberi perhatian terhadap 11 sekolah daif dalam kawasan Parlimen Kota Marudu yang memerlukan bangunan tambahan dan pembaikan infrastruktur bangunan sekolah. Menurut Ahli Parlimen Kota Marudu, Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Omkili, sekolah-sekolah tersebut yang terletak jauh dari kawasan pekan perlu diberi perhatian sejajar dengan usaha meningkatkan prestasi pelajar luar bandar. Masih banyak sekolah-sekolah kita dalam keadaan yang dive, okay, khususnya yang jauh daripada kawasan pekan. Dan saya sudah maklum <tuh> menteran sedang juga uh, apa ini mencari dana tambahan uh, untuk jabatan di bawah uh, apa ini program-program uh, uh, yang dikendalikan uh, di peringkat uh, ICU uh, itu pembaikan-pembaikan uh, sekolah. So kita sedang juga susuli itu supaya pelaksanaan dapat dimulakan secepat mungkin. Ini kebanyakan uh, pembinaan baru uh, uh, bangunan tambahan untuk sekolah-sekolah uh, yang daif. Dalam pada itu, Datuk Maximus berkata beliau turut memperuntukkan RM2,000 kepada setiap enam sekolah menengah dan RM1,000 kepada setiap 33 sekolah rendah di Kota Marudu bagi mengadakan program motivasi pelajar di sekolah masing-masing sejak 10 tahun lalu. Beliau yang juga Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air memberitahu RTM selepas merasmikan penutupan kejohanan olahraga Majlis Sukan Sekolah sekolah Zon 3 kali ke-42 di Padang SK Longkon, Kota Marudu berucap merasmikan majlis berkenaan Datuk Maximus berkata, kejohanan ini menjadi medium mencungkil bakat sukan para pelajar selain meningkatkan kerjasama guru dan ibu bapa. Sebanyak 10 sekolah rendah menyertai kejohanan 3 hari berkenaan. Sabah dipilih menjadi destinasi pertama program Jeraya Wara Transformasi Nasional 2050 TN50 yang akan diadakan pada 24 Februari ini bermula 8 pagi hingga 5 petang di Universiti Malaysia Sabah, UMS Kota Kinabalu. Program tersebut dijangka dirasmikan oleh Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman dengan kehadiran Menteri Belia dan Sukan Khairul Jamaluddin Abu Bakar. Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Persekutuan Negeri Sabah, Rusli Yusuf berkata, antara pengisian program termasuklah dialog TN50 Sabah yang akan dihadiri kira-kira 700 belia dari pelbagai latar belakang turut diadakan wacana nasional bertujuan untuk mendapatkan pandangan dan idea golongan muda terhadap hala tuju Malaysia menjelang tahun 2050. Beliau menyatakan demikian kepada media di Putatan. Sehubungan itu, para belia di sekitar Kota Kinabalu dialu-alukan hadir memeriahkan program berkenaan. Para belia yang berminat berkongsi idea dan aspirasi berkenaan TN50 secara terus bersama Khairi Jamaluddin boleh mendaftar di laman portal rasmi TN50 www.mytn50.com. Jerayawara ini akan diadakan di seluruh Malaysia sepanjang bulan Februari dan Mac ini bagi mendampingi dan mendengar aspirasi belia secara holistik. Seramai 408 pelajar Universiti Malaysia Sabah UMS dari kalangan fakir miskin dan mualaf menerima sumbangan zakat berjumlah RM30,000 daripada Bank Islam Malaysia Berhad. Majlis penyampaian zakat kepada 100 pelajar terawal telah diadakan di UMS Kota Kinabalu bersempena program curamah kewangan dan perbankan berlandaskan syariah Bank Islam. Ketua Pegawai Syariah Bank Islam Berhad Ustaz Muhammad Nazri Cik menyatakan sumbangan tersebut merupakan antara tanggungjawab sosial korporat CSR bank tersebut bagi membantu meringankan beban pelajar yang memerlukan. Satu juta keseluruhan yang kami sediakan untuk semua IPTA. Lah. Jadi kami berharap dengan sumbangan kecil itu dapat meringankan sumbangan pelajar keadaan pelajar yang memerlukan. Sejak diperkenal pada tahun 1983, program CSR Bank Islam berjaya menyumbang zakat berjumlah lebih 200 juta ringgit meliputi pelbagai projek termasuk bantuan pelajar pusat pengajian tinggi awam di negara ini usaha sama pengkomersialan produk perkhidmatan dan kajian untuk meningkatkan pembangunan ekonomi diperkukuh menerusi memorandum persefahaman MOU antara Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Setko dan Universiti Malaysia Sabah UMS menerusi Investment Holding Sendirian Berhad Melalui perjanjian persefahaman ini beberapa bidang yang berpotensi akan dinilai dan diteroka antaranya bidang akuakultur, penternakan, pelancongan, keusahawanan dan pengkomersialan. Turut berpotensi untuk dikaji adalah pembangunan hartanah, perkhidmatan juru perunding, produk inovasi, pendidikan dan latihan. Ia ditandatangani pengurus besar kumpulan Setco Haji Pengiran Saifuddin Pengiran Tahir dan Ketua Pegawai Eksekutif U-Invest Ramlan Awang Ali. Ia disaksikan pengerusi kumpulan yang juga pengarah U-Invest Datuk Awang Butamam Awang Mahmun dan timbalan pengerusi Setco Datuk John Tio Mau Singh. Berucap pada majlis ini, Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pembangunan Perindustrian, Datuk Seri Panglima Raymond Tan Syukiah yakin Setco dan U Invest berupaya memacu pembangunan ekonomi negeri membantu menyediakan peluang pekerjaan di samping meningkatkan lagi kemahiran dan pengetahuan dalam bidang tertentu serta melahirkan usahawan tempatan yang berdaya saing dan berdaya maju. Teks ucapan beliau dibacakan setiap usaha tetap Kementerian Datuk Haji Hashim Paijan. Masyarakat diminta tidak terpengaruh dengan kabar yang menyatakan terdapat ramai ahli jawatan kuasa dan ahli AMNO di kawasan Merotai, Tanjung Batu dan Kelabakan beralih menyertai parti lain. Timbalan Ketua Penerangan UMNO Sabah, Datuk Ramli Marhaban menegaskan dalam keadaan orang ramai sibuk memperkatakan tentang pilihan raya umum ke-14 terdapat pihak yang cuba mengelirukan rakyat terutamanya di kawasan luar bandar. Saya menyangkal Kara itu adalah tidak betul. Itu merupakan satu taktik yang yang biasa bagi melihat supaya kononnya ada sambutan. Saya pasti ahli-ahli AMNO Balisan Nasional masih kukuh, masih kekal di mana-mana juga di seluruh pelosok Sabah. Dalam 25 bahagian AMNO di Sabah ini, saya fikir masih kukuh, masih mantap. Menurut Datu Ramli, penyebaran berita berkenaan adalah tindakan pihak luar yang dalam keadaan terdesak untuk memenangi hati rakyat namun beliau yakin dan percaya ahli amno bersikap terbuka rasional dan bijak menilai terutama dalam situasi politik semasa kini Datuk Ramli mengulas mengenai khabar yang tular di laman media sosial kononnya sebuah parti yang telah melakukan jelajah di pantai timur telah berjaya menarik ramai ahli AMNO UMNO untuk menyertai parti tersebut. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan kejohanan sukan dan balapan SMK Bumbum di Sempurna. Mengenai kejohanan itu Datuk Ramli yang juga wakil rakyat Bugaya memuji pengurusan pihak sekolah yang berjaya mengetengahkan pelajar berbakat meskipun menghadapi kekangan serta kekurangan dari segi kemudahan. Datuk Ramli turut mengumumkan sumbangan RM20,000 kepada sekolah tersebut untuk pembinaan pentas mini sekolah. Sementara itu, pergerakan pemuda AMNO Sabah menyangkal dan membidas dakwaan seorang pemilik Facebook kononnya AMNO Sabah dan Barisan Nasional BN terlibat dalam perlakuan jenayah. Mendaftar warga asing untuk persediaan pilihan raya umum ke-14 PRU14 di Sabah Penolong Setiausaha Pergerakan Pemuda UMNO Negeri Muhammad Bahrin Abdul Karim berkata, nama serta pemilik akaun Facebook DK Haji Isin didepati membuat tuduhan palsu, tidak berasas serta berniat jahat untuk mengaibkan nama baik serta integriti UMNO dan BND dalam akaun Facebooknya. Ya, saya minta uh, pihak uh, kerajaan terutamanya pihak berkuasa untuk menyiasat uh, apa ni uh, menyiasat seterusnya di mana apa ni penyebaran fitnah yang bersifat uh, jelek ini amat memudaratkan di mana kita faham sekarang media sosial ini amat memainkan peranan yang penting. Demikian ketika ditemui media di Ibu Pejabat Polis Karamunsing, Kota Kinabalu. Berikutan tindakan tidak berasas dan berbaur fitnah itu Pemuda UMNO Negeri telah membuat laporan polis di Ibu Pejabat Polis Karamunsing, Kota Kinabalu bersama 24 ahli pergerakan pemuda UMNO Sabah. Beliau turut meminta Suruhanjaya dan Multimedia Malaysia SKMM agar memeriksa serta mengambil tindakan tegas berdasarkan undang-undang sedia ada di bawah Akta Komunikasi Multimedia ke atas pemilik blog malaysianews.blogspot.my dalam akaun Facebook terbabit. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam dari hari ini. Dari dimulakan dengan program hari terbuka Ibu Bapa College Technical Yayasan Sabah KTYS pada pukul 8.30 pagi bertempat di City Campus Sembulan Kota Kinabalu. Seterusnya, pada pukul 12.30 hari, promosi Asian International Film Festival and Awards 2017 IFA akan berlangsung di Kota Kinabalu. Akhir sekali pada pukul 8.30 malam ini, Malam Cinta Rasul Sempena Majlis Perasmian Penutupan Sambutan Maulidur Rasul Peringkat Universiti Malaysia Sabah UMS akan diadakan di Dataran Dewan Chancellor UMS. Baik paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini kembali kepada Taufik di Angkasa Puri. Silakan.